Selamat pagi dan salam sejahtera. Bersama saya Jessica Chung, ini Ringkas TVS. Sebanyak 3,211 kes dicatatkan di Malaysia pada Jumaat. 3,206 merupakan kes tempatan, manakala 5 lagi merupakan kes import. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kes di negara ini meningkat sebanyak 151,066 kes. Sementara itu, Sarawak merekodkan 60 kes positif baru COVID-19 hari ini. 43 kes dicatatkan di Sibu, Miri 10, Kuching 5 dan Karawit 2. Ini sekaligus menjadikan jumlah keseluruhan kes positif di Sarawak meningkat kepada 1,980 kes. Pengerusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak, Dato' Amar Douglas Ugambas, turut memaklumkan sebanyak tujuh kluster yang masih aktif di Sarawak iaitu kluster Bukit Skubong, kluster Jelita, kluster Pasai, kluster Keranji Tabuan, kluster Basayap, kluster Tutong dan kluster Mador. Pusat saringan di pekarangan stadium tertutup Sibu tidak beroperasi bermula hari ini ia ya, susulan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP di bahagian Sibu. Pengurusan Bencana Bahagian JPBB Sibu di dalam satu kenyataan menggesa mereka yang bergejala serta merupakan kontak rapat kepada pesakit COVID-19 untuk tampil segera membuat saringan. Antara pusat pemeriksaan COVID-19 yang masih beroperasi adalah di Klinik Kesihatan Lanang atau Klinik Kesihatan Sibu Jaya. Pusat tersebut beroperasi pada hari Isnin hingga Jumaat bermula pada jam 8 pagi hingga 4 petang. Manakala pada hari Sabtu, ia akan beroperasi dari jam 9 pagi hingga 12 tengah hari dan ditutup pada setiap hari Ahad. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak sebelum ini telah memutuskan untuk melaksanakan PKP di bahagian Sibu berkuat kuasa 16 Januari hingga 29 Januari 2021. Ia meliputi daerah Sibu, Kanowit dan Selangau. Sarawak telah menerima sebanyak 61,200 peralatan perlindungan peribadi PPE yang ditempah khas dari China. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sarawak, Datuk Seri Dr. Sim Kuihian berkata, pengagihan PPE itu akan mengutamakan keperluan petugas barisan hadapan di Sibu dan Miri. Semuanya menerusi perkongsian di Facebook rasminya pada Kamis, Kerajaan Sarawak mengutamakan dan mementingkan petugas barisan hadapan dalam menghadapi pandemik COVID-19. Malah kata beliau, kepimpinan kerajaan negeri sentiasa komited membantu Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak dalam menyediakan kemudahan serta perkhidmatan kesihatan yang sempurna kepada rakyat Sarawak. Kementerian Pengangkutan Sarawak mengurangkan jumlah penerbangan susulan lonjakan mendadak kes COVID-19, terutama di Kuching, Miri dan Sibu. Justeru orang ramai dinasihati untuk menempah dan membeli tiket penerbangan mengikut jadual yang diluluskan oleh Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri. Pada masa yang sama, Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Lee Kim Shin turut mengingatkan semua syarikat penerbangan untuk hanya menjual tiket berdasarkan jadual penerbangan yang diluluskan. Ini penting bagi menyediakan perkhidmatan penerbangan yang boleh dipercayai rakyat Sarawak di negeri ini. Jadual penerbangan baru akan berkuat kuasa mulai 15 Januari 2021. Orang ramai juga boleh memeriksa jadual penerbangan terbaru di laman sesawang pengangkutan Sarawak di mot.sarawak.gov.my. Selain itu, maklumat terkini mengenai jadual penerbangan yang diluluskan oleh JPBNs juga telah disebarkan kepada orang ramai melalui media sosial. Jelasly, perubahan jadual ini juga adalah untuk membantu mereka merancang perjalanan dengan lebih baik semasa wabak pandemik COVID-19. Bertemu kembali. Tiada aktiviti keagamaan berskala besar atau menghimpunkan orang ramai di surau dan masjid di bahagian Sibu berkuat kuasa hari ini. perkara tersebut telah diputuskan oleh Majlis Islam Sarawak menerusi satu kenyataan rasmi pada Jumaat. Majlis Islam Sarawak memaklumkan ia susulan pelaksanaan perintah kawalan pergerakan bagi bahagian Sibu yang turut berkuat kuasa pada Sabtu. Menurut kenyataan itu, Majlis Islam memutuskan semua aktiviti pengimarahan termasuk ceramah, kuliah, kelas dan lain-lain hendaklah ditangguhkan di semua surau dan masjid di Sibu. Selain itu, jurucakapnya berkata solat Jumaat dan solat lima waktu boleh diadakan dengan had bilangan jemaah tidak melebihi 12 orang. Namun jemaah hanya boleh terdiri daripada jawatan kuasa pengurusan masjid dan surau. Tambahnya, semua arahan tersebut berkuat kuasa mulai 16 Januari sehingga PKP ditamatkan oleh jawatan kuasa pengurusan bencana negeri Sarawak. Pendaftaran suntikan vaksin COVID-19 untuk rakyat Malaysia akan dibuka tidak lama lagi. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adam Baba berkata, setiap individu akan menerima dua dos vaksin bagi memastikan perlindungan penuh daripada jangkitan virus itu. Orang-orang yang menerima vaksin ini, dia perlu menyimpan kad. Eh. Kad yang kita berikan kali pertama disuntik dengan dos pertama tadi. Untuk memastikan mereka dapat dos kedua uh, diberikan pada tarikh yang ditetapkan. Apa yang saya beritahu tadi, untuk uh, vaksin yang kita nak suntik uh, utama lagi, uh, kita ada julat selama 21 hari. Dr. Adham Baba bagaimanapun tidak berkongsikan tarikh pendaftaran, akan dibuka. Pada masa sama, beliau menegaskan penerima vaksin tetap perlu mengamalkan norma baharu bagi memastikan perlindungan optimum. Ini kerana katanya matlamat utama imunisasi COVID-19 ialah bagi melindungi petugas barisan hadapan, mengurangkan kematian, membentuk imuniti kelompok dan seterusnya memutuskan rantaian jangkitan pandemik itu. Malaysia dijadualkan menerima vaksin Pfizer, BioNTech pada akhir Februari ini. Negara juga telah memperoleh kelulusan bersyarat daripada bahagian Regulatory Farmasi Negara (NPRA) Kementerian Kesihatan. Daerah Bau merekodkan seramai 865 mangsa yang terjejas akibat banjir. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tasik Biru, Datuk Henry Harry Jineb mendedahkan sebanyak 18 pusat pemindahan segera PPS di daerah itu telah dibuka. Sudahnya lagi kebanyakan penduduk mengalami masalah terputusnya bekalan elektrik dan kemudahan internet akibat tanah runtuh yang berlaku di beberapa kawasan. Jelasnya penduduk di Bau juga belum menerima apa-apa bantuan daripada pihak kerajaan. Kita memohonlah pihak kerajaan negeri Sarawak untuk membantu rakyat di Bau. Sebab setakat ini kita tidak ada bantuan yang datang daripada mana-mana kerajaan ataupun peni kementerian. Jadi saya merayu kepada pihak atasan untuk membantu kita untuk keluarga yang amat terdesak setakat Jumaat sebanyak 603 bekalan dari segi makanan iaitu masing-masing untuk sarapan dan makanan tengah hari telah disalurkan kepada mangsa yang telah dikenapasti. Katanya, bantuan-bantuan ini adalah daripada beberapa agensi di bawah pejabat daerah bau. Bagaimanapun jumlah itu tidak sama dengan jumlah sebenar mangsa kerana masih ramai yang belum dapat diselamatkan akibat laluan yang terputus. Kawasan yang terputus besar adalah kawasan Jagai, Serikin, Staas, kawasan Taiton, kawasan Jonjang, Subah, Buwan, kawasan Singai, Apal, Segong, kawasan Tondong dan Grogo memang kita tak dapat lalui langsung. Kita mempunyai sedikit ruang saja untuk bergelak iaitu kawasan Keranji disebabkan oleh tanah runtuh. Tambah beliau lagi, antara cabaran besar yang dihadapi sekarang adalah memperbaiki jalan raya yang telah rosak. Sementara itu, beliau turut mengalu-alukan bantuan daripada badan bukan kerajaan, NGO, dari segi bekalan makanan, bantal, tilam dan sebagainya. Tindakan itu boleh dilaksanakan dengan menghubungi pihak pejabat daerah bau atau pusat gerakan banjir. Hilang tempat bergantung. Namun terpaksa kuat demi anak-anak, itu kata isteri mangsa Manisa Musa, 34 tahun, atas tragedi yang menimpa suaminya pada selasa lepas setelah diserang buaya. Allah Yarham sebelum ini dilaporkan diserang buaya ketika mengambil pukat bersama ayahnya di Sungai Meranek kira-kira jam 3 pagi. Usaha mencari dan menyelamat telah dijalankan bagaimanapun ditamatkan pada Kamis pada jam 1.45 tengah hari setelah keluarga berpuas hati dan yakin akan penemuan sebahagian tubuh mangsa. Menurut Manisa, Allahyarham merupakan seorang yang ramah dengan ahli keluarga termasuk penduduk kampung yang mengenalinya. Masih terbayang akan wajah Allahyarham pulang membawa hasil laut, Manisa berkata dia terpaksa akur dengan pemergian ini dan harus kuat demi anak-anak walaupun kini hilang tempat bergantung. Apa yang lebih menyedihkan, anak-anak turut bertanya akan keberadaan bapa mereka. Malah acap kali bertanya kepada ibu mereka, kenak buaya makan bapa mak. Sementara itu, susulan keganasan buaya di kampung ini, bapa mangsa Azhar Razali masih nekat untuk terus mencari punca pendapatan menerusi pekerjaan ini. Kata kami, terpaksa nunggu netulah apa mak pemuruan buaya tu kan lah. Seminya pemuruan yang kita ada sampai tujuh peratus ke lapan peratus persen lah yang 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 sangat ada yang mungkin turun ke sungai balik tu. Katanya ini merupakan punca pencarian utama untuk menyara keluarga mereka. Selain itu, Hafiz Hamran dan Zakaria Madian turut bersependapat dengan bapa mangsa. Okey, oleh kerana masa tu kita dah ada dua kes, dari bulan 12 setiap ada satu kes dan lepas dia bulan satu setiap ada lagi satu kes jadi ada dua kes lah oleh kerana macam ya kita nunggu dari operasi untuk sidak SFC sama dengan sidak semahan kepada hunter dulu lah sidaknya akan mula apa nama tu <coughs> sidaknya akan mula sidakkan di sungai itu sama ada untuk nangkap sidaknya kah tapi ini jadi macam kena orang yang kerap selalu turun tu saya ambil tunggu dalam keadaan gedar dulu lah. Ha, mungkin dalam masa sebulan, dua bulan macam ni lah. Kita nanggar keadaan je dulu lah. Macam ni keadaannya. Sebab majoriti penduduk kampung tu sedapnya masih bergantung harap dengan hasil naya petik. Hasil, hasil sungai. Cik Banira lah dulu lah. Ha, Bawa macam tu pergi ke sungai sebab kes dah Oke, semakin meningkat sebenarnya. Meningkat sih kato. Lagi pun, lagi pun, ya, ya mengganas. Ya. Mengganas, bagus maksud tu si, macam dulu lah, dulu senang memang cari ngail, nyala udang, apa ada banyak. Tapi waktu masa tu nya ada makin mengganas. Kami orang rasa ada takut tak lah. Di sinilah lokasi kejadian mangsa serangan buaya Azian Azhar atau lebih dikenali sebagai Atan ketika mengambil pukat bersama bapanya pada kejadian Selasa lalu kira-kira jam 3 pagi dan para nelayan diingatkan agar terus berhati-hati ketika mencari sumber pendapatan selepas ini ketika musim tengkujuh dan ingat orang ramai diminta untuk segera menghubungi pihak perbadanan perhutanan serawak SFC jika melihat kelibat sang buaya ini laporan akmal saleh untuk TVS laporan itu tadi mengakhiri ringkas TVS untuk jam ini teruskan kesetiaan anda bersama kami di saluran 122 saya Jessica Chung salam hormat dan jumpa lagi